InsyaAllah kita buka bersama-sama kitab Al-Fatihah. Na'udzubillah minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, temannya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi yang bahagia ini dapat bersama-sama hadir di rumah Allah. Sama-sama kita salat subuh berjemaah dan kemudian teruskan dengan kuliah subuh kita insya-Allah pagi ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahi keberkatan rahmatnya ke atas kita semua insya-Allah. Perempuan yang dirahmati Allah, pagi ini kita sambung tadabbur surah An-Naba. Surah An-Naba, surah pertama daripada juzuk ke-30. InsyaAllah kita cuba habiskan surah An-Naba pada pagi ini. Terakhir hari ada sambung sampai ayat yang ke-30. Hari ada Ustaz Adil belajar kita sambung. Alhamdulillah kita sambung pagi itu ayat 31 hingga ayat ke-40 insyaAllah. Kita baca bersama-sama ayat 31 hingga ayat ke-40. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wa la kidhaba jazaa'an min rabbika 'ata'an hisaba rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma rahman la yamlikuna minhu khitaba yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbih ma'aba. Inna anzarnakum 'adhaban qariba yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Ayat yang kita bacakan tadi ayat 31 hingga ayat ke-40, bahagian yang seterusnya, bahagian yang ketiga dan keempat daripada surah An-Naba, yang mana sebelum ini
Di awal surah An-Naba kita sedikit review. Di awal surah Allah Subhanahu wa taala pertamanya Allah gambarkan tentang orang yang saling bertanya-tanya, kaum musyrikin yang saling bertanya-tanya. Tentang apa mereka saling bertanya-tanya? Mereka bertanya-tanya tentang hari kiamat. Mereka meragui tentang hari kiamat. Mereka mempersoalkan hari kiamat, bertanya-tanya dengan rangka tidak meyakini, mendustakan hari tersebut. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberitahu bahawa jangan sekali-kali begitu, karena kelak kamu akan mengetahui, kelak kamu akan tahu tentang hari kiamat tersebut. Kalla saya'lamun. Kemudian Allah ulang, summa kalla saya'lamun. Kamu akan pasti akan mengetahui, akan mengalami hari tersebut. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menunjukkan ayat-ayat kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-laila libasa. Satu persatu ayat yang menunjukkan kekuasaan, kebesaran, keagungan Allah Subhanahu wa taala. Menunjukkan bahawa Allah mampu, maha mampu melakukan apa sahaja. Melihat daripada apa-apa yang Allah ciptakan, menunjukkan Allah mampu. Bahkan Allah mampu untuk membangkitkan semula mereka. Setelah mereka mati, setelah mereka meninggal dunia, tidak mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala untuk membangkitkan mereka semula kelak di hari akhirat. Kerana mereka, asas mereka tak mahu beriman dengan hari kiamat, kerana mereka menganggap mustahil untuk mereka dibangkitkan semula setelah kami mati. Macam ni kami orang boleh hidup semula setelah mati, dikuburkan di dalam kubur, sudah menjadi rumput tulang belulang, kemudian boleh dibangkitkan semula. Jadi mereka meragui, mereka hairan dan mereka merasakan ini mustahil. Oleh itulah Allah tunjukkan kekuasaannya satu persatu. Tidakkah kami jadikan bumi sebagai hamparan, kami jadikan gunung sebagai pasak, kami jadikan malam dan siang, kamu jadikan kamu pasangan. Ini satu demi satu kekuasaan Allah, menunjukkan Allah mampu semuanya. Bahkan Allah mampu untuk membangkitkan kamu semula kelak. Setelah Allah menunjukkan kebesaran kekuasaan Allah, kemudian Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang hari kiamat, tanda-tandanya, sifat-sifatnya, dan apa sahaja siksaannya. Inna yawmal fasli kana miqata. Sungguhnya hari keputusan itu suatu yang telah ditetapkan. Ketika mana yauma yunfakhu fis sur, ketika mana ditiupkan sangkakala, kemudian dibuka langit, kemudian gunung yang ditasakkan tadi dihilangkan begitu sahaja. Kemudian Allah sebutkan tentang neraka Jahannam, apa-apa sahaja di dalamnya. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba. Yang mana di dalam neraka tadi ada pengintai, ada penjaga yang menguasai mereka. Untuk siapa? Orang-orang yang melampaui batas, yang mana di dalamnya mereka berada di dalamnya selama-lamanya. Labisina fiha ahqaba. Mereka berada di dalamnya selama-lamanya. La yazuquna fiha bardan wala syarab. Mereka tidak merasakan kedinginan, bahkan tidak ada minum di dalamnya. Adapun yang mereka dapatkan illa hamimau wa rassaqa. Kecuali apa? Hamimau. Hamimau ini air-air yang mendidih, wa rassaqa, dan air-air nanah. Jazaa'u wifaqa, sebagai balasan yang setimpal atas perbuatan mereka. Yang mana mereka, apa mereka lakukan? Innahum kanu la yarjun hisaba wa kadzabu bi ayatina kadzdzaba wa kulla syai'in ahsaynahu kitaba
fazuqu falan nazidakum illa azaba. Dahulu mereka tidak pernah mengharapkan hisab. Mereka mendustakan ayat-ayat kami. Dan wa kulla syai'in ahsaynahu kitaba. Mendustakan dan segala sesuatu yang telah kami catat dalam kitab. Oleh itu kata Allah, fazuqu falan nazidakum illa azab. Maka kerana itu rasakanlah, tidak ada yang kami tambahkan kepadamu selain azab. Ini bahagian yang terakhir yang sudah dibahaskan pada minggu-minggu yang lalu. Ketika mana Allah ceritakan tentang neraka, satu ayat yang sebenarnya menakutkan, sehingga di akhirnya Allah sebut apa? Fazuqu. Fazuqu ini maksudnya apa? Rasakanlah. Sawang curi rasakan. Kita tu degil-degil lah. Kalau anak kita degil sekali, kita malah jangan boleh ya. Kena jatuh. Bilanya degil, si dengar kata masih juga buat, masih juga ika, akhirnya jatuh, apa kita malah curi rasakan. Apa perasaan orang yang kena disebut terik rasanya? Sudahlah badannya sakit jatuh, hati pun sakit. Sakit si hati. Sudahlah aku jatuh, kemudian di badan sakit hati, fizikal dan mental disiksa. Itu baru manusia yang kata. Ini siapa yang kata? Allah Subhanahu wa ta'ala. Fazuqu, maka rasakanlah. Kata ulama, tidak ada ayat yang lebih berat, lebih keras tentang azab neraka dibandingkan ayat ini. Fazuqu, rasakanlah. Falan nazidakum illa azab. Dan tidak ada yang kami tambahkan kepadamu kecuali azab. Jadi teruan azab di neraka yang Allah Subhanahu wa ta'ala, dia adakah dia sama saja? Tidak, tapi dia semakin bertambah, semakin bertambah, semakin bertambah. Sebab apa? Dulu pernah saya cerita, kalau kita biasa sejuk, pergi satu tempat yang panas. Contoh orang daripada Pendasang sejuk, pergi ke Bintulu panas. Satu hari, satu minggu di Bintulu, ya Allah panasnya Bintulu. Kerana baru datang panas masuk 2 minggu, rasa panasnya makin kurang. Masuk sebulan, rasa dah semakin biasa. Dah 2 bulan, 3 bulan, dah setahun, dah semakin biasa dengan cuaca Bintulu yang panas. Jadi lama-lama yang dulunya rasa panasnya, sekarang dia rasa dah biasa. Sebab apa? Dah lama, dah selalu. Oleh itu nerakanya Allah Subhanahu wa ta'ala dijadikan azab bagi penghuninya. Azabnya sentiasa bertambah, sentiasa bertambah, sentiasa bertambah. Kerana tadi kalau orang yang datang biasa panas, dia lama-lama dengan panas yang biasa, dia akan biasa, dia dah akan tubuh badannya dah biasa dengan cuaca tersebut. Tapi nerakanya Allah jadikan apa? Semakin panas, semakin panas, semakin panas. Menjadikan tubuh badan ini setiap kali semakin tersiksa, semakin tersiksa, semakin sakit. Fazuqu falan nazidakum illa azab. Tidak akan kami tambahkan kepada mereka kecuali azab. Na'udzubillah min dzalik. Itu tentang azabnya neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian bahagian yang seterusnya yang kita baca tadi. Jadi biasanya dalam Al-Quranul Karim setelah Allah ceritakan tentang azab neraka, tentang keadaan di dalam neraka, Allah akan imbangkan dengan keadaan di dalam syurganya Allah. Allah akan imbangkan dengan
bagaimana penghuni-penghuni syurganya Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak semata-mata Allah ceritakan tentang neraka saja. Apa hikmahnya teman-teman ketika mana Allah pergilirkan penceritaan tentang neraka, penceritaan tentang syurga, penceritaan tentang syurga, kemudian penceritaan tentang neraka. Apa hikmahnya? Jadi ketika mana orang mendengar tentang neraka, orang jadi takut. Kadang sampai rasa macam putus harapan, rasa macam gerun, takut, sangat takut. Kemudian diceritakan tentang syurga. Maksudnya janganlah kamu sampai begitu putus asanya kamu untuk mendapat rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Allah ceritakan pula tentang syurga, tentang nikmat-nikmat dalam syurga. Begitu juga kalau ketika mana Allah ceritakan tentang syurga, menyebabkan manusia bila mendengar tadi menikmati syurga, Allah ingatkan, jangan kamu ingat kamu bahagia saja. Allah ancamkan pula dengan neraka. Allah ingatkan pula tentang neraka. Selalu saya ulang, ada reward and punishment. Ada reward, ada ganjaran dan juga balasan, ada denda. Harus sentiasa beriringan. Kalau kita nak didik anak pun, kita ada yang buat bagus, kita bagi hadiah. Kalau dia buat jahat, ada dendanya. Bila dua ini seiring sejalan, jadilah dia anak yang bagus, maksudnya disiplin. Jadi Allah Subhanahu wa taala dahulu lagi sudah ada konsep. Ketika mana Allah ceritakan tentang neraka, Allah ceritakan pula tentang syurga. Ada konsep yang nak menanamkan dalam jiwa manusia ini. Yang pertama, rasa takut, al-khauf, rasa takut. Rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan Allah ceritakan tentang neraka, tentang azab, tentang hari kiamat. Kemudian yang kedua, Allah munculkan sifat al-raja, rasa mengharap dalam jiwa manusia. Rasa harap, ar-raja. Jadi ketika Allah ceritakan tentang syurga, kita mengharap nak dapatkan syurga Allah. Kita ingin nak dapatkan syurga Allah. Kita berdoa nak dapatkan syurga Allah. Ada dua ini, al-khauf wal-raja. Al-khauf wal-raja ini, kalau dua ini saling berada dalam jiwa kita, kita takut dan mengharap, maka insya-Allah itu dorongan motivasi untuk kita menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa ingat, sentiasa beramal saleh. Ada al-khauf wal raja. Ada itu tidak hanya Allah ceritakan tentang neraka, Allah akan ceritakan pula tentang syurga untuk mengembalikan harapan, untuk memberi harapan kembali kepada manusia bahawa ini ada pula ganjaran bagi orang-orang yang beriman, orang-orang yang baik. Jadi apa yang Allah sebutkan? Innal muttaqina mafaza. Sesungguhnya bagi orang-orang yang bertakwa, mereka mendapatkan mafaza, kemenangan. Jadi orang-orang yang bertakwa kepada Tuhan mereka, yakni mereka menjalankan perintah Allah, menjauhi segala larangannya. Ini takwa. Kalau kita solat Jumaat, khatib kata, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan perintahnya dan meninggalkan larangannya. Itu setiap minggu diingatkan tentang takwa, tentang takwa. Jadi orang-orang yang bertakwa, mereka lah yang akan mendapatkan mafaza, kemenangan, mendapatkan kemenangan dan kebahagiaan yang mereka harapkan. Dan apa kemenangan yang dapat mereka dapatkan adalah kemenangan ketika mana mereka masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu ayat Allah sebut kullu nafsin
dha'iqatul maut fa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Setiap manusia akan merasai kematian. Dan kemudian di hujungnya Allah sebut, siapa yang dijauhkan daripada neraka, faman zuhziha 'anil nar, dijauhkan daripada neraka, wa udkhilal jannah, dan dimasukkan ke dalam syurga, faqad faz, maka itulah keberuntungan, kemenangan terbesar bagi. Jadi orang-orang bertakwa inilah orang yang menang, mafazah, kemenangan. Dan kemenangan sebenarnya apa? Ketika mana kita masuk ke dalam syurga-Nya Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita dijauhkan dari neraka-Nya Allah. Man zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah, ketika mana kita masuk dalam syurga Allah, itulah kemenangan. Innal muttaqina mafaza. Apa sahaja nikmat yang Allah sebutkan dalam ayat ini? Hadaiqa wa a'naba. Jadi mereka akan berada di dalam apa? Hadaiq, jamak daripada hadiqatun. Hadiqatun maksudnya apa? Kebun. Jadi mereka berada di dalam kebun-kebun. Hadaiq wa a'naba, dan juga buah anggur. Diceritakan khas di sini buah anggur. Hadaiq wa a'naba, mereka bersenang-senang dengan taman-taman dan kebun-kebun yang memiliki berbagai macam pepohonan dan juga buah-buahan. Ini merupakan jaminan kebahagiaan makanan di dalam syurga. Hadaiq, jadi bukan satu kebun, banyak kebun. Sehingga syurga ini disebutkan sebagai jannah. Jannah ini perkataan berasal daripada jin, al-jin. Jin, jannah daripada jim dengan nun yang bermaksud apa? Tersembunyi. Oleh itu jin disebut jin sebabnya si nampak tersembunyi. Jannah daripada perkataannya tadi. Ja dengan nun, jin, yang bermaksud tersembunyi. Kenapa syurga berasal daripada perkataan tersembunyi? Jannah tadi berasal daripada perkataan jin yang bermaksud tersembunyi. Ulama menyebutkan kerana di dalam syurga nanti kebun-kebunnya sangat lebat, sangat rimbun, sehingga seolah-olah tidak tersembunyi. Kerana kebun-kebun yang sangat rindang, yang sangat banyak, pohon-pohon yang sangat banyak, seolah-olah menutupi, menyembunyikan syurga Allah Subhanahu. Kita kalau berada di satu kebun yang rindang, selalu kita ceritakan satu kebun yang ada pokok-pohon, kemudian pohonnya banyak, matahari pun saya dapat nak masuk kerana redupnya pohon-pohon tadi. Bukan satu, bukan dua, tapi banyak. Kita duduk di bawah pohonnya pun satu kenikmatan. Belum lagi kalau ada pohonnya tadi, buahnya boleh diambil, kita ambil buahnya. Kemudian kita duduk, kita makan di bawah pohon tersebut. Nikmat. Belum lagi tengok ada sebelah ada sungai. Sungainya airnya jernih, kita boleh ambil minum airnya. Minum sambil kita makan. Jadi Allah gambarkan nikmat-nikmat dalam syurga ini sesuai dengan apa yang kita rasakan indah di dunia ini. Manusia ini dia rasa indah kalau dia ada kebun yang cantik. Dia ada taman-taman yang luas, yang cantik. Manusia di rumah dia tanam pokok bunga, dia tanam macam-macam, nak jadikan indah rumahnya, nak jadikan cantik dalam pandangannya. Dia tanam berbagai macam. Di kebun yang pula dia macam-macam dia tanam. Kerana itu satu kepuasan. Dia rasa puas. Dia pencen dia buat kebun dia. Dalam kebun macam-macam dengan kambing. Kerana itu satu kepuasan. Walaupun dia penat, tapi kerana dia puas, dia sanggup. Kenikmatan.
Kerana ini sesuatu yang disukai manusia di dunia, Allah gambarkan kelak di akhirat. Salah satunya nikmatnya mereka berada di bawah kebun-kebun yang rendah, yang banyaknya pohon-pohon. Wa'naba, dan Allah khususkan buah-buahan di sini buah anggur, a'naba. Kenapa Allah sebut buah anggur? Kerana dahulu di masyarakat Arab ini buah anggur satu buah yang susah nak dapat. Kemudian buah orang-orang kaya, buah para raja, anggur. Kalau sekarang disebut musaking. Buah anggur. Mungkin kita buah anggur biasa. Tapi dahulu bila disebutkan para orang Arab diceritakan buah anggur, jadi gambaran mereka satu kenikmatannya. Memang tidak sama pun anggur dunia dengan anggur syurga. Kita sih tahu. Kerana apa yang ada dalam syurga ini, ma la ainun ra'at, sesuatu yang tidak pernah dilihat oleh mata. Ma la uzunun sami'at, sesuatu yang tidak pernah didengar oleh telinga. Wala khatirat fi qalbil bashar, sesuatu yang tidak pernah terlintas pun dalam hati manusia. Ini nikmat surga. Kita pernah lihat anggur di dunia, kita pernah rasakan anggur di dunia, kita pernah dengar macam ni rasanya. Jadi jauh berbeza dengan apa yang ada dalam syurga. Sebab di dalam syurga sesuatu yang tidak pernah kita lihat, sesuatu yang tidak pernah kita lihat, tak pernah kita dengar, bahkan tidak pernah terlintas dalam jiwa, dalam hati kita. Jadi maksudnya nikmatnya berkali-kali lipat ganda kenikmatannya, sehingga tak mampu untuk kita bayangkan di dunia ini. Hanya khusus untuk ganjaran kepada orang-orang yang beriman kelak di akhirat. Ketika mana digambarkan dengan nikmat sekian-sekian, bila masuk ke dalam syurga, rupanya nikmatnya sangat berlipat-lipat kali ganda, dan mereka sangat gembira untuk ganjaran ini. Hadaika wa'naba. Kemudian apa kata Allah? Wa kawa'iba atraba. Jadi dia orang bujang sekali. Dan apa? Gadis-gadis sebaya, gadis-gadis montok yang sebaya. Wa kawa'iba atraba. Gadis-gadis ataupun bidadari-bidadari yang cantik, yang sebaya. Maaf, saya sebut bidadari-bidadari, wa kawa'ib, gadis-gadis. Bukan gadis saja, gadis-gadis. Tiba-tiba perempuan ada jamak, ada banyak di sini. Sebagai lelaki semua. Dan gadis-gadis yang sebaya, lagi sangat cantik di sini dia punya tafsiran ni, maksudnya gadis-gadis muda yang sangat cantik, istilahnya yang lengkap, yang sangat indah di dalam pandangan matanya. Karena ini juga menjadi keinginan, menjadi satu yang diidam-idamkan manusia di dunia. Allah jadikan ini sebagai ganjaran kelak dalam syurga. Kamu tahan dengan apa yang ada di dalam dunia ini, kamu tahan. Nanti Allah gantikan, Allah bagi yang sangat indah, yang berkali-kali lipat lebih bagus dengan apa yang kamu dahulu di dunia ini kamu bersabar atasnya. Dan kamu bersabar, kamu bertahan. Sabar, Allah akan gantikan, Allah akan berikan ganjaran sebanyak-banyak, berkali-kali lipat ganda indahnya dengan apa yang kamu dahulu sabar di dunia. Wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa, dan juga gelas-gelas yang penuh berisi minuman. Wa ka'san dihaqa, sudahlah duduk di bawah pohon-pohonan yang rendang tadi, kebun-kebun tadi. Kemudian ada bidadari
Kemudian tidak cukup dengan itu, ada gelas yang berisi minuman. Wa ka'san dihaqa. Dalam surah Al-Insan pernah kita tadabbur dalam surah Al-Insan bagaimana minuman-minuman dalam syurga, bagaimana Allah gambarkan gelasnya tadi sesuai dengan keinginan manusia. Kemudian mereka penghuni syurga akan dikelilingi oleh para pelayan, para pelayan yang sentiasa muda, yang sentiasa ready nak serve kita. Apa sahaja yang kita perlukan, ada kita pelayan-pelayan. Kemudian gelasnya yang terbuat daripada bahan yang sangat cantik, bersinar. Itu bau gelasnya. Belum lagi dalam surah yang lain Allah sebut minuman surga ini khitamuhu misk. Minuman arak ataupun minuman arak surga ini apanya penutup dari khitamuhu, penutupnya pun dah berbau kasturi misk, bau wangi. Belum lagi maksudnya mega macam. Jadi dalam surga apapun yang kita makan, kita seakan buang tai. Tapi apa yang keluar adalah peluh yang berbau wangi. Jadi kita makan apapun, kalau di dunia kita makan macam-macam, kelak baunya pun macam-macam. Makan petai pergi jamban, ya Allah, bau yang menyengat. Rupanya tadi ada makan. Tapi di syurga apapun dia makan, yang keluar apa? Peluh yang berbau wangi. Kemudian di syurga ni, maksudnya Allah suruh makan dalam ayat Allah suruh wa kulu washrabu, makanlah. Jadi bagaimana tu Ustaz, dalam syurga si kenyang kan? Allah jadikan kita ini menikmati. Selagi mana kita ingin menikmati makanan tersebut, makan. Kalau sekarang di dunia kita makan sekejap, rasa kenyang, dah cukup selepas kita. Perut dah penuh. Bawa makan pagi steamboat, cukup berapa kali ram, walaupun dengan kambingnya, dengan ayamnya, karena perut dah penuh. Makan nyaman, perut dah penuh, selepas cukup. Tapi di syurga kita nak makan. Sehingga istilah kenyang. Kenapa kita nak mendapatkan nikmat, diberi nikmat, menikmati apa pun. Ini baru nikmat makan. Lalu lagi nikmat-nikmat yang lain. Wakak saja. Cukuplah 6.30. Jadi insyaAllah kita sambung lagi bahagian yang terakhir lah, insyaAllah di pertemuan akan datang. Jadi itu nikmat-nikmat yang Allah sebutkan di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Wakak sandihaqa. Kemudian Allah sebut apa? Mereka akan meminum khamar yang tidak memabukkan. Banyak lagi Allah sebutkan tentang nikmat-nikmat di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. La yasma'una fiha lagwan wa la kizaba jazaa'an min rabbika ata'an hisaba. Mereka tidak mendengarkan percakapan yang sia-sia maupun perkataan dusta. Jadi dalam syurga yang mereka dengarkan ucapan salam, ucapan kebahagiaan, ucapan yang menyejukkan hatinya. Di dunia ini kita mendengar macam-macam, sehingga kadang telinga kita sakit, hati kita sakit sebab macam-macam yang kita dengar. Di syurga kita tidak akan mendengar perkataan yang dusta, yang sia-sia. Semua yang perkataan yang menyenangkan hati kita, semua yang perkataan yang menggembirakan kita. La yasma'una fiha lagwan wa la kizaba. Kemudian di akhir bahagian ini Allah sebut apa? Jazaa'an min rabbika ata'an hisaba. Sebagai balasan dan pemberian yang cukup banyak daripada Tuhanmu. Tadi Allah sebut di akhir cerita tentang syurga, tadi Allah sebut apa? Jazaa'an min rabbika ata'an hisaba. Satu pemberian yang cukup banyak, sangat banyak daripada Tuhan. Ketika Allah sebutkan tentang penghuni neraka, di hujungnya Allah apa? Jazaa'u wifaqa. Allah sebut apa?
sebagai balasan yang setimpal dengan apa yang mereka lakukan. Ini kepada penghuni neraka. Penghuni syurga Allah sebut jazaa'an min rabbika ata'an hisab, sebagai satu balasan yang apa? Ata'an, pemberian yang berlebihan, yang sangat banyak. Maksudnya dia buat sedikit amal di dunia, sedikit amal di dunia beberapa tahun, tapi di syurga dia dapatkan nikmat yang selama-lamanya. Jadi satu pemberian yang sangat banyak. Jazaa'an min rabbika ata'an hisaba. Hisaba ini maksudnya sehingga kalau diberi sangat banyak, masyarakat Arab maksudnya hisabnya apa? Hasbu maksudnya apa? Cukup. Kalau kita diberi macam banyak, diberi buah banyak, cukup, dah cukup. Maksudnya penghuni syurga kena diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu, terlalu banyak nikmat sehingga penghuni syurga cukup banyak, cukup. Maksudnya apa? Terlalu banyak. Tapi terus menerus nikmatnya, terus menerus diberikan nikmat, terus menerus. Berbeza dengan azab di akhirat, Allah sebut apa? Balasan yang setimpal dengan apa yang mereka lakukan. Tapi untuk penghuni syurga, balasan yang berkali-kali lipat ganda Allah berikan kepada penghuni syurga. Jazaa'an min rabbika ata'an hisab. Jadi ini dia sedikit bahagian tentang syurga Allah. Kalau kita nak cerita tentang nikmat syurga ni panjang. Ini baru 5 ayat cerita tentang nikmat syurga. Kalau dalam surah Al-Insan pernah kita tadabbur tentang nikmat-nikmat dalam syurga, air minuman dalam syurga panjang. Maksudnya sangat menikmati, sangat nikmat, sangat indah, sangat cantik. Syurga Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan masukkan kita semua ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Ini sahaja pagi ini, dan yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang saya mohon ampun dan maaf. Mudah-mudahan ada sedikit manfaat yang dapat kita ambil daripada sesi tadabbur pagi ini insya-Allah. Jadi kita cukupkan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nasri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.